Okay, bagaimana kita nak pasang USB ni, movie ni belakang je, tak mau depan. Mungkin ganggu pemanduan kita kan. Tu cucuk lah. Okay, kita pergi dekat, tekan butang ni, penting butang ni, pilih. Okay. Tak ada suara kan? Kenapa tak ada suara? Okay, tengok sini. Butang AV ni, atas ni ada butang AV. Tekan 3 saat. Where you going? Okay. Ha, keluar suara sini. Bagaimana kita nak keluarkan suara dia ke audio? Petu. Tekan 2 saat, 3 saat. Okay, tengok sini. 87.5. Nampak? Okay, nak bagi suara ni share dekat audio kereta kan, dekat radio ni 87.5. Ha, tu nampak. Okay, gambar kat belakang bunyi, pakai satu kereta punya bunyi, tapi gambar belakang nak pergi depan so far tak dapat lagi lah. Ini pakai USB. Okey, lepas ni saya tunjuk guna Android pula. Okey, kan? Hello.